Assalamualaikum, DK Talks here. Aini Fawaz. Aini bersama special guest, the legendary man. Legend. Belum lagi lah, belum sampai lagi lah. Baru 9 tahun. Dia 15 tahun ke atas boleh lah. Lama tu kan, dah darjah 3 tu. Ya kan? Boleh. Boleh dikatakan jugalah sikit-sikit lah. Dah nak mengala ke situ kan? Alhamdulillah. Okay. Aini kita sembang santai lah dengan abang kan? Sekarang abang masih bertanding lagi kan, sekarang ongoing kan? Dalam Maharaja Laut Mega 2019. Tapi tahun ni saya bersama dengan Kumpulan Putih. Sebelum ni bersama dengan Taman, bersama dengan Tokai Jambu. Saya dengan Putih pula. Jambu dah keluar dah minggu lepas. Jambus, nasib dia terkeluar awal. Putih steady ya? Putih steady lagi lah sebab steady. Alhamdulillah bernasib baik lah saya. Kira saya tak salah partner lah untuk tahun ni. Jahanam ni kalau tengok. Kalau Tokai tengok ni jahanam aku ni. Tadi Tokai saya baik. Cuma rezeki dia lah. Tahun ni rezeki Tokai dengan Tapai. Rezeki dia keluar awal. Bukan masalah tu lah. Masalah dia mungkin tak ada chemistry lah. Kimia tak ada. Tu dia. So apa? Jangan undi tu putih, jangan undi putih. Kalau nak undi putih dia ada online. Online www.astrogempak/maharajalautmega. Kalau vote, kalau undi duit dia ML20, jarak putih hantar ke 32777. Kena undi lah sebab putih sekarang ni banyak kali naik bottom 4 ah. Lawak dah. Memang aku tengok orang tengok kita buat lawak, dia orang sampai ada yang berguling-guling, ada yang gigi palsu keluar. Ada yang ketawa terbahak-bahak, terkahak-kahak. Tapi undian masih lagi di bottom 4. Itu semua. Mungkin ujian kita lah, ujian. Okey, kita kena tanya belakang-belakang ni undi mana? Nanti saya bayar RM20 seorang. Banyak peminat. Okey abang, tapi nak tanya abang punya live lah kan. Macam mana abang sekarang tengah bertanding. Nak persediaan lagi. Waktu sekarang ni job kat Unicell pula. Tu job Unicell banyak kali panggil kan. Kenapa Unicell? Unicell sebenarnya bagi saya lah kan. Unicell awesome. Lagi satu Unicell ni bagi saya kerja mudah. Diorang dah biasa dengan saya. Tak payah nak briefing lagi sampai orang kata macam kali pertama tu mungkin ada brief sikit lah. Ini dah banyak kali dengan diorang. Diorang dah Chemistry dah ada. Dia tahu apa yang saya buat dekat atas tu tak melampaui batas. Tidak tersasar daripada tujuan asal Unicell. Selalu memberikan kata-kata semangat kepada mereka-mereka di luar untuk menyertai Unicell. Macam itulah, maknanya saya pun jaga konten saya lah. Betul. Supaya lepas ni ada back to back lagi dengan Unicell. Kalau rasa-rasa tak nak, cakap lah mengaut-mengaut, last lah lepas tu. Betul, kita tak panggil lah. Tapi betul, kita pernah live sekali dulu. Abang Man ni memang jagalah apa nak cakap. Dan dia structure dia punya konten. Dia tulis dulu. Betul. So bukan bodoh-bodoh gitu je kan bang. Nak buat. Sebenarnya nak jadi pelawak ni memanglah kalau ada yang setengah-setengah di luar tu dia kata kena spontan lah apa. Spontan tu memang kena ada. Tapi dalam waktu yang sama kita kena ada dia punya rangka-rangka dia lah. Kita cakap dekat atas pentas kadang-kadang lebih daripada satu jam. Takkan satu jam nak ulang benda yang sama. Lepas tu kita nak buat lawak pun takkan kita nak membiarkan orang kat depan tu boring. Jadi kita kena tahu mana dia punya kemuncak dia. Masa bila kita nak relax, masa bila nak bagi punchline. Jadi dekat situ kita kena rangka dulu. Pelawak ni jangan kita tunjuk yang kita ni lawak bodoh lah senang cerita. Walaupun nampak kadang-kadang kita terpaksa buat lawak bodoh. Tapi sebenarnya kena ada rangka. Tapi bodoh tu dirancang lah. Bodoh tu dirancang. Tapi sekarang ni saya tengok pelawak-pelawak ni bukan bodoh dah. Dia banyak bahan orang ni. Macam saya pun nak bahan orang pun kadang-kadang saya tengok. Kadang-kadang saya bahan diri saya dulu. Baru saya bahan orang tu. Tapi bahan pun tak ada sampai mengguris hati lah. Betul. Takut nanti saya cari dia pula dekat Padang Masya tak jumpa. Tu saya tak nak macam tu lah. Betul. Kita kena rancang diri dulu lah. So abang punya family macam mana bang? Family saya macam yelah, hari Isnin sampai Jumaat tu saya sibuk dengan Maharaja Lawak. Lepas tu kadang-kadang hari Sabtu, hari Ahad tu memang sibuk dengan job. Kadang-kadang kalau tak ada job, saya bawa diorang pergi tengok wayang. Saya bawa diorang pergi bercuti. Kena bahagi-bahagi masa lah. Seminggu berapa kali balik rumah? Memang balik rumah hari-hari. Hari-hari balik rumah. Kalau tak balik rumah, aku balik je dah tak ada barang dah. Bini aku dah pindah dah. Tahu-tahu beg kat luar. Tahu-tahu je awak pergi jumpa saya dekat rumah mak ke apa. Tapi yang saya tahu, bini saya menghargai saya lah. Dia dah tahu dah saya kerja keras sebenarnya. Bukan saya kerja keras untuk diri saya. Saya kerja keras sebab saya ada bil untuk dibayar. Saya ada keluarga untuk ditanggung. Saya ada kenderaan untuk
untuk dibayar lagi. Lepas tu dengan peminat-peminat saya pun, siapa fan-fan saya, dia tahulah saya kadang-kadang bila dia orang support kita, what you give we get back, macam tu lebih kurang, betul eh? What you give I back, I give you back more. Macam tu lah. Jadi dia orang support saya, saya tu cakap kalau ada 20 orang support, saya pun kena bayar bil dia orang makan. Lepas tu kadang-kadang bila kita free bersama dengan peminat, bawa dia orang tengok wayang. Semua tu kita kena jaga hati peminat lah. Dia orang ni bukan semata-mata sokong kita sebab kita bagi dia orang benda tu. Okay. Tapi dia orang ikhlas dan kita pun kena ikhlas. Okay. Saya nak tanya soalan personal sikit abang. Boleh. Okey, abang kelakar kat luar. Kat rumah macam mana? Sebenarnya macam ni, kalau kata kelakar ni memang daripada asal diri kita, apa yang kita bawa. Saya dengan pekerja saya dulu kerja postman pun saya kelakar, memang dia orang kelakar. Saya peduli apa saya kan. Dia kalau abang kat rumah marah anak macam mana? Dia kelakar. Jadi macam dekat rumah pun dengan anak pun kadang-kadang tak adalah bergurau macam, sebab kita level anak dengan bapak lain. Kalau kita banyak bergurau, sampai pijak-pijak atas kepala apa semua, susah. Saya cakap tu terang, anak saya yang pertama dengan yang kedua, anak saya lelaki tu sekarang umur 12 tahun. Terang-terang saya tak tipu, saya dukung dia sekali je. Bayangkan. Kebanyakannya troli je. Lepas tu nak jalan pun suruh dia jalan apa. Saya dukung dia sekali, saya ingat. Sekali je, itu pasal dia macam relax je. Anak saya kalau tak dapat permainan, macam saya beli mainan kan. Macam contoh saya beli robot lah, dia tak, robot tu lah sampai habis umur 12 tahun, 13 tahun, itu je satu. Dia tak minta-minta, dia tak ada berguling-guling, tak ada. Sebab memang saya tengok anak saya ni mudah sikit lah. Saya pun mengajar diorang pun dengan perkara yang sederhana. Walaupun kita ni ada duit ke apa ke, sederhana. Sederhana lagi baik lah. Relax-relax, santai-santai. Sebab dalam industri ni dah 9 tahun, tiap-tiap bulan tu untuk kita struggle nak bayar tu bayar ni, nak cek rezeki ni apa semua, kita dah tahu struggle. Jadi kita jangan, orang kata terlampau tamak ataupun terlampau boros. Nak beli tu beli ni, nanti tiba-tiba ujung bulan tak ada job. Nasib baik Unicell awesome. Unicell awesome. Dia orang yang bagi saya job banyak, alhamdulillah. Rezeki amin. Nasihat abang kalau macam, kalau kata yang macam yang baru naik jadi pelawak ke, tapi kadang-kadang YouTuber pun lebih kurang enggak, dia betul. By job juga kan. Apa orang kata dia ambil, jangan tadi macam cakap jangan tamak sangat job waktu jadi Disney. Apa nasihat abang bagi diorang lah yang baru nak up ni lah. Macam saya sendiri baru nak up. Macam awak ni saya sukalah. Macam awak saya suka sebab ada inisiatif sendiri nak buat satu channel. Kadang-kadang tak kisahlah yang dua orang tengok ke tiga orang tengok, peduli apa dia orang tengok kan. Tapi betul. Yang pentingnya awak buat. Dan betul. Dan lepas tu istiqomah tu penting. Orang walaupun seorang tengok pun awak maintain juga. Yang betul. Penting isi dalam tu. Betul. Awak jumpa orang yang macam yang dapat memberikan inspirasi lah. Macam betul. Contoh saya kalau orang nak berlawak, saya dah 9 tahun berlawak. Bila kita berlawak, bagi saya berlawak tu kena cerdik. Lepas tu kena tulis, kena kumpulkan orang kata bahan-bahan lawak. Saya sampai sekarang ni tak berhenti-berhenti. Kalau macam contoh tengok Instagram, kata-kata semangat, saya screenshot simpan. Walaupun benda tu tak pakai, tapi saya simpan. Kalau ikutkan dalam saya punya screenshot tu, ada lebih 500. Lepas tu bahan-bahan lawak saya pun, saya tulis tajuk-tajuk dia apa semua, lebih daripada 100. Dan saya tak pernah putus asa dan saya tak pernah berhenti benda tu. Dah 9 tahun dah. Apatah lagi pelawak-pelawak baru yang dia rasa macam alah naik kan kita kelakar je lah, alah naik kan kita buat lawak je lah, tak ada barang, tak ada barang, apa tak ada. Kadang-kadang kat TV tu punyalah kelakar sampai orang kata terkencing-kencing, bila jumpa depan lah asal tak kelakar. Ada yang macam tu. Jadi saya pun bukan kata kita hebat, tapi kita cuba yang terbaik. Tiap-tiap kali orang bagi kita peluang, kita buat yang terbaik. Macam awak kat sini lah. Awak cari konten yang terbaik. Lepas tu awak kalau boleh nak potong-potong apa, biar nampak benda tu jadi smart sikit lah kan. Opening macam mana, tengah dia macam mana, macam ni. Lepas tu yang penting Unicell awesome, jangan potong. Aku tumbuk ke kau nanti. Unicell abang tumbuk situ dengan diorang tumbuk saya. Kau jangan berani benda tu eh. Kau potong benda tu, kau tengok. Lepas tu tu cakap benda yang macam ni, kepada mereka yang di luar sana yang nak jadi pelawak ke ataupun nak menceburi bidang macam ni, satu, kena sentiasa cari ilmu. Kalau tak pergi belajar dekat Unicell pun, ilmu tu jangan berhenti, kena cari. Lepas tu kumpul benda tu biar banyak. Lepas tu kita luahkan dalam karya kita. Unicell pun dah bagi banyak diskaun.
Nampak saya promo unisex sekali. Betul lah. Diskon 30% kepada mereka yang pengambilan baru April 2020 ni. Kalau tak masuk unisex, memang silap. Nak bagi tahu, dulu saya mula-mula dengan unisex kan, saya ada buat lagu tau. Setiap kali ada benda tu mesti ada lagu. Lagu-lagu kan, betul tak? Lagu eh? Lagu lah. Janji sikit, janji sikit. Banyak sangat lagu, you tak ingat. Tapi betul, saya ada tulis lagu banyak. Tapi itulah, bila macam tadi patut dekat santai at Unicell, saya nyanyi. Ada lagu-lagu tu kan, tapi itulah saya lupa pula tadi. Aduh. Apa next time, kalau abang main kat kita tanya. Saya sebenarnya memang saya buat lupa, supaya akan datang dan panggil lagi. Itu benda tu. Kan? Pandai plan, perancangan masa depan. Family planning. Okay, Baman, masih banyak Baman. Ya, nanti insyaAllah kalau free, saya pergi malam ni, saya pergi kat bilik Baman lah, kita sembang ni. Kita ni, orang kata pilotok. Pergi bilik eh. Pilot talk. Muka jangan macam tu bang. Muka jangan macam tu. Sebab saya mandi lama tau. Takut awak ketuk nanti tak dengar. Orang putih kata pilot talk. Kita hati ke hati. Itu lain lah. Boleh tu. Boleh lah. Tapi jangan berdua lah. Panggil lah ramai sikit. Abang suka ramai-ramai lah. Ramai-ramai. Saya takut apa-apa jadi. Nanti kan orang tak tahu nanti. Okay. Kita jumpa lagi. Di mana? Kau punya channel apa? Channel Thinking and Thoughts. Thinking and Thoughts. Subscribe. Subscribe dan juga like dan share. Undi putih. Undi kumpulan putih, jangan lupa. InsyaAllah jadikan putih juara untuk 2019 ni lah. Maharaja Laut Mega 2019. Dapat RM500,000. Pandai-pandai korang lah. Janji kau undi je lah. Dapat RM500,000, register belajar kat Unicell. Nampak dia pusingkan duit tu. Betul. Okey bang. Baru saya ingat nak bawa diorang pergi umrah. Tak apalah, boleh lah. Unicell boleh. Alright, peace out. Subscribe Thinking and Thoughts. Abang Man. Alright.